dia. Nama aku Wak Ketuan. Malam ni aku ada mission untuk unboxing satu barang. Satu senjata yang sangat berbahaya kepada para wanita di luar sana. Inilah dia. Bangkai. Inilah dia. Senjata baru bagi kaum lelaki sejati. DARC Perfume. Wangian yang mampu menjadikan anda tidak single lagi tanpa mempunyai wajah yang kacak. Harumannya mampu bertahan selama 8 ke 12 jam sehari atau lebih. Walaupun anda seharian tidak mandi, ia juga mudah dibawa ke mana-mana. All is well with DARC Perfume.